bakal dirikan solat fardu jumaat secara berjemaah insya-Allah di Masjid Kampung Siglap pada hari ini. Semoga Allah Subhanahu Wa Ta'ala pandang serta terima segala bentuk amal soleh kita. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah selesai dalam kita membaca bersama surah al-Kahfi dalam kita melazimi al-Quran al-Karim pada setiap hari Jumaat khusus surah al-Kahfi yang baru sebentar tadi dibimbing oleh yang berbahagia Al-Fadhil Al-Ustaz Al-Imam Abdullah Hussein Begitu juga saya mengambil kesempatan insyaAllah sebagai Orang kata tu tokoh tambah je lah eh. Kebiasaannya pada setiap hari Jumaat Kita nanti-nantikan Al-Fadhil Ustaz uh, Jazair Jumaat Dengan tadaburnya, dengan pengisian hikmah dan sebagainya Dalam surah Al-Kahfi uh, Al -Kahfi. Jadi insyaAllah pada hari ini dalam masa yang Uh, sekitar lah, sekitar 10 minit ataupun kurang. Uh, kita mengambil kesempatan bersama. Selain daripada kita membaca surah Al-Kahfi, kita juga bertadabur ataupun kita mengamati uh, pengisian dan memahami. Di mana saya ataupun kita sambung dalam ayat yang ke-29 A'udzubillahiminasyaitanirrajim Wa qulil haqqu mir rabbikum فَمَن شَاءَ فَلْيُؤْمِن وَمَن شَاءَ فَلْيَكْفُر إِنَّا أَعْتَدْنَا لِلظَّالِمِينَ نَارًا أَحَاطَ بِهِمْ سُرَادِقُهَا وَإِن يَسْتَغِيثُوا يُغَاثُوا بِمَاءٍ كَالْمُهْلِ يَشْوِي الْوُجُوهَ بِئْسَ الشَّرَابُ وَسَاءَتْ مُرْتَفَقًا صدق الله العظيم Di dalam ayat yang ke-29 ini Allah Subhanahu taala berfirman yang membawa maksud dan katakanlah wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam si mana kita tahu tiga ayat dalam ayat ataupun daripada ayat 27, 28 dan juga 29 merupakan satu perintah dan juga fi'il amr kalau dalam bahasa Arab eh nah satu suruhan daripada Allah Subhanahu taala untuk baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam sekaligusnya untuk kita jugalah. Ha, bila kita baca ayat suci Al-Quran Karim, tadaburnya berbalik kepada kita. Ha, ayat 27, perintahnya watsluma أُوْحِيَا إِلَيْكَ مِنْ كِتَا Dalam arti kata yang lain, untuk kita baca berdamping bersama senantiasa menjadikan Al-Quranul Karim sebagai pedoman, sebagai pengarahan hidup kita. Ha, begitu juga perintah kepada baginda Nabi SAW. Yang keduanya ayat ke-28 wasbir nafsaka ma'al ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. Perintah juga boleh dikatakan untuk kita cari sohbah, sahabat sahabat teman-teman yang senantiasa mencari keredaan Allah Subhanahu wa taala senantiasa perintahnya untuk kita berdamping juga dengan orang-orang saleh orang-orang yang banyak berzikir orang-orang yang senantiasa mengingat Allah Subhanahu wa taala siang dan malam dan perintahnya yang ketiga untuk senantiasa kita berpegang teguh dengan kebenaran yakni Allah Subhanahu wa taala saya yakin dah diterangkan pada bahagian pertamanya dalam ayat 29 ini berkaitan dengan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam supaya berpegang teguh dengan apa yang ha, diperintah Allah Subhanahu wa taala kalau ayat 28 Nabi sallallahu alaihi wasallam diberikan nasihat boleh saya sebutkan untuk bersabarlah dengan mereka-mereka yang sentiasa mengingati Allah Subhanahu wa taala dan berpegang teguhlah dengan mereka jangan terkesan dengan kebenaran orang-orang sebegini ataupun orang-orang yang sentiasa mencari kebenaran berpegang teguhlah kebenaran adalah daripada Allah Subhanahu taala jangan sesekali terkesan walaupun kaum musyrik Quraisy yang melentakkan nak masuk agama Islam tapi bersyarat berkondisi jadi jangan kita terkesan ataupun janganlah wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam kau terkesan walaupun nampak tampak hebat eh influence-nya pengaruhnya bila dapat pada ketua-ketua kaum dan sebagainya kita kalau secara luaran ataupun mata kasarnya kita nampak eh kalau gini selepas ini pengikut aku akan lebih ramai sebab kita dapat kepala-kepalanya dan sebagainya kan. Ha, itu ayat 28. Ayat 29 Allah Subhanahu taala ingatkan waqulil haqqum mir rabbikum cakap apa yang benar daripada Allah Subhanahu taala dan ingatkan mereka. Faman syaa fa yu'min wa man syaa fa yakfur. Sesiapa yang mahu maka beriman, sesiapa yang mahu Maka meng apa mengkufurkan ataupun mengkufuri Allah Subhanahu Wa Taala seakan kalau kita baca eh ada pilihan ke ha, tapi sebenarnya satu ancaman ha, ancaman gambarannya kalau ada seorang kalau boleh saya berikan contoh kalau ada seorang uh, ibu eh ataupun seorang anak lah ha, ibunya cakap jangan main apa jangan main dekat sungai ha, tapi dia nak main juga aku nak pergi juga, aku nak pergi juga. Ha, kau nak pergi, kau pergilah. Ha, macam itulah dia punya intonasi ataupun dia punya ha. bahasanya macam tu. Kau nak main sangat, ha. kau pergilah. Ha, tapi ingat ada konsekuensinya. Ha. lepas tu ada dia punya ha. apa yang akan terjadi selepas itu nak kena tahu. Ha, iaitu, Inna a'tadna lil naran ahata bihim suradiquha. Sesungguhnya kami telah menyediakan untuk orang-orang yang zalim itu api neraka yang mengepung kepada mereka pagar-pagarnya. Ha, disebutkan kenapa kita kalau fikir balik kenapa disebutkan pagar-pagar ha, gambarannya kalau pagar nak menghalang menghadang sesuatu dalam erti kata yang lain kalau dah pilih tanah ikut masuk ataupun tanah ikut bagi dan Nabi SAW bila Nabi SAW berdakwah letak banyak syarat Oh nak join tapi kau ketepikanlah mereka-mereka yang fakir miskin ni Kita nak khusus eksklusif untuk kita Orang-orang kita je ha, Contohlah ha, Padahal sebelum itu memang tak nak pun dan sebagainya Tapi meletakkan syarat-syarat dan sebagainya ha, Tapi kalau betul pilih buat pilihan Tak nak ikut ingat ha, Dia punya konsekuensi apa, konsekuensi dia Nah, nanti di, di api neraka di dalam dimasukkan dicampakkan api neraka tempat yang dah tak boleh lari. Ha, disebutkan apa perkataannya ahal tabihim suradi kuha. Ha, para ulama menyatakan perkataan suradi kuha ini ibarat satu penghadang untuk kemah. Ha, kalau kita mengamati sedikit ada beberapa kalimah ha, ini dari sudut bahasa sajalah Dari sudut apa, apa bahasa uh, beberapa kalimah dalam surah al-kahfi ini Nah, selain daripada perkataan ini, ada perkataan-perkataan yang lain di mana asal-usul perkataannya daripada bahasa Farsi. surah di kuha Nanti pada ayat 31 ada perkataannya apa? Sundus dan juga Istabrak. Yang ini perkataannya asal-usulnya lah. Tapi diguna, diguna pakai dalam bahasa Arab juga kerana itu disebutkan dalam Al-Quran. Di mana perkataannya asal-usul daripada bahasa Farsi dan kemudiannya digunakan dalam bahasa Arab. Ha, begitu juga perkataan ada yang sebaiknya sebutkan Perkataan jannatul firdaus ha, Firdaus juga daripada perkataan bahasanya Kemudian pakai dalam bahasa Arab Jadi disebutkan pagar-pagar itu Supaya menggambarkan ataupun menandakan Bahawasanya bila dah masuk dah tak boleh keluar dah ha, Dah tak ada pilihan lagi lah ha, Tadi di, seakan-akan diberikan pilihan Nak ikut-ikut tak nak sudah Tapi ingat kalau tak nak ikut itulah padahnya kalau kita nak mudahkan wa yastaghisu yghasu bima in kal muhliyasul wujuh bissa syarabu wa sa'at murtafaqa dan selepas itu disebutkan dan jika mereka minta untuk minum dalam keadaan haus mungkin akan diberi minuman mereka dengan air seperti logam cair ataupun cecair air yang panas ataupun kotor ataupun memang bukanlah untuk menghilangkan haus bahkan akan memanaskan menghangatkan lagi badan sehingga kan merosakkan ataupun menghanguskan muka mereka begitu keadaannya di dalam neraka Allah Subhanahu taala nak kata hidup tak, tidak nak kata mati pun tidak la ya mutu yahya eh? ibarat aa, nak minum ni minum untuk hidup pun tak boleh akan menyeksakan seseorang juga sejahat-jahat minuman ataupun seburuk-buruk minuman dan seburuk-buruk tempat duduk aa, saya yakin itu nanti kita akan berikan pada dua apa pada pertemuan yang akan datang insyaallah kita memberi laluan untuk masuknya waktu azan lagi satu minit insyaallah semoga ada manfaat dalam perkongsian yang ringkas ini semoga Allah Subhanahu taala terima segala bentuk amal ibadah kita dan semoga Allah Subhanahu taala ridha amin ya rabbal alamin fa aqul qawli hadza astaghfirullah wa atubu ilaikum assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh